Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat syai'un lillah lahum al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم إنا نعوذ بك من همزات الشياطين ونعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى dan berbekallah kamu sekalian wahai orang-orang yang beriman maka sebaik-baik bekalan di sisi Allah ialah taqwa. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, insya-Allah kita sambung melihat kitab kita pada muka surat 185, iaitu pada bab beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Tiap-tiap seorang juga hendaklah senantiasa waspada dan tetap sedar hingga ia tidak lalai daripada mengira dan mengawasi segala gerak-gerinya. Jadi kata pengarang kitab ini,
sambungan pada bab beriman kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam membicarakan pengajaran daripada ayatul kursi. Maka di antaranya pesanan kepada kita sekalian, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, iaitu hendaklah tiap-tiap seorang daripada kita yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala senantiasa berwaspada. Awas apa hadirin hadirat? Awas akhirat di hadapan. Awas akhirat di hadapan. Dia minta supaya kita berwaspada. Kita sedang menuju kepada hari akhirat. Kita sedang berada di tempat yang kita akan tinggalkan. Kita perlu dan terpaksa pergi menuju kepada hari akhirat yang kekal selama-lamanya. Jangan sekali-kali kita tertipu dan juga terpedaya seolah-olah kita akan hidup di dunia ini untuk selama-lamanya, seperti kita tidak mati-mati. Dia minta kita supaya berwaspada, membawa bekalan yang cukup, dan pesan daripada Allah Subhanahu wa taala, wa tazawwadu, dan berbekalah kamu sekalian. Fa inna khairaz zadi taqwa, maka sebaik-baik bekalan yang kita nak bawa ialah bertakwa kepada Allah. Dengan erti kata yang mudah kita buat apa yang diperintahkan oleh Allah dan kita tinggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila hadirin hadirat, setiap waktu dan juga setiap ketika, orang yang berwaspada, dia senantiasa memastikan bahawa dia buat apa yang Allah suruh dan dia tinggalkan apa yang Allah larang di mana sahaja dia berada, pada mana-mana waktu sekalipun. Dan kata dia, hendaklah anda sekalian tetap sedar hingga ia tidak lalai. Jangan leka dan juga ghalid, lena daripada mengambil peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala, mengira dan juga mengawasi segala gerak-gerinya, gerak-geri kita yang diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila ditanya oleh Jibril alaihi salam, di antara soalan yang ditanya oleh Jibril kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah berkaitan al-ihsan. Mal ihsan ya Muhammad? Apakah itu al-ihsan, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, tingkatan al-ihsan itu ialah an ta'budallaha ka'annaka tarahu, bahwasanya kamu mengabdikan diri kepada Allah, kamu menyembah Allah Subhanahu wa taala, ka'annaka tarahu, seolah-olah kamu melihat Allah Subhanahu wa taala. Kita sembahyang seolah-olah kita melihat Allah. Kita melakukan amalan seolah-olah kita melihat Allah Subhanahu wa taala. Maka hadirin hadirat, sudah tentu apabila kita buat satu amal seolah-olah kita nampak Allah, sudah pasti kita akan memperelokkan ibadah kita, sehingga diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan doa, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Ya Allah, ya Tuhanku, tolonglah aku ya Allah
Kalau Allah tak tolong, tak ada daya, tidak ada kuah, tak ada daya kita nak tinggalkan kejahatan, tidak ada kekuatan nak buat kebajikan, tak ada kekuatan nak datang surau, tak ada kekuatan nak sembahyang jamaah, tak ada kekuatan nak baca Quran, tak ada kekuatan nak bersedekah, tak ada kekuatan untuk hubung silaturahim. Hak kuat makan, kuat tidur, kuat borak, kuat apa lagi, kuat lepak, bukan orang sini, orang tempat lain. Jadi kita minta kekuatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma, sebab bila kita minta doa bermakna kita sangat berhajat kepada Allah. Adakah satu ketika yang kita tidak berhajat pada Allah? Tak ada. Tidak ada. Jadi orang yang dikasihi oleh Allah ialah orang yang dia banyak berdoa kepada Allah. Dan di antara doa yang diajar oleh Nabi SAW, yang bukan saja kita berdoa tetapi kita faham doa dan kita mempraktikkan apa yang kita berdoa kepada Allah. Allahumma a'inni, ya Allah Tuhan, aku ni tak ada daya ya Allah. A'inni, bantu aku ya Allah, tolong aku ya Allah. Siapa lagi nak tolong kalau tidak engkau tolong aku ya Allah. Ala zikrika, untuk aku mengingatimu ya Allah. Wa syukrika, untuk aku mensyukurimu ya Allah, mensyukuri nikmatmu ya Allah, menterjemahkan kesyukuranku kepadamu ya Allah. Wa husni ibadatik, dan untuk aku memperelokkan amal ibadatku. Kalau sembahyangku, aku sembahyang elok-elok. Kalau sembahyang fardu, aku dapat sembahyang secara jamaah. Kita minta moga Allah bantu kita untuk memperelokkan akan ibadah kita. Dan inilah yang disebut oleh Nabi SAW, kena ada sifat al-ihsan, tingkatan al-ihsan, iaitu an ta'budallah, bahawa kamu menyembah Allah, kamu mengabdikan diri kepada Allah, ka'annaka tarahu, seolah-olah kamu nampak Allah. Fa illam takun tarahu, dan jika kamu tidak nampak Allah, kata Nabi SAW, Nabi ingat kepada kita, fa innahu yaraka, maka sesungguhnya dia, yakni Allah, melihat kamu. Allah melihat kamu sembahyang, Allah melihat kamu dalam surah, Allah melihat kamu di luar surah, Allah melihat kamu tempat terang, Allah melihat kamu tempat gelap, Allah melihat kamu tempat ramai, Allah melihat kamu tempat kamu bersunyi-sunyi, tak ada siapa. Allah, fa innahu yaraka, maka sesungguhnya dia melihat kamu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, betapa manusia akan jadi baik, takut kepada Allah bila dia bubuh sifat al-ihsan. Dia buat amal ibadat seolah-olah dia nampak Allah. Dan pesan Nabi, kalau kamu tidak nampak Allah, dan memang kita tidak nampak Allah sekarang ni, Allahu Akbar, fa innahu yaraka, maka sesungguhnya Allah melihat kamu. Janganlah, kata dia lagi, ia melakukan sesuatu perbuatan, jangan buat satu perbuatan, atau menuturkan sesuatu perkataan, jangan kata satu perkataan. Cek dulu hadirin hadirat, yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nak buat satu amal, cek dulu Allah redha tak? Allah redha tak? Dapat pahala tak? Cek dulu. Sebab tu kata Nabi SAW, al-kayyis, Nabi kata al-kayyis, orang yang cerdik, orang yang bijaksana. Siapa dia? Man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Ini ukuran kecerdikan yang disebut oleh Nabi SAW. Orang yang cerdik, dia boleh kawal nafsu dia, tunduk nafsu dia untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala, wa amila, dan dia buat amal. Orang cerdik ni dia buat amal, dia buat satu kerja, dia buat satu perbuatan. Lagu mana? Kata Nabi SAW, lima ba'dal maut, untuk dia sediakan setelah daripada mati dia.
Aku buat kerja ni dapat pahala tak? Aku buat kerja ni boleh bawa tak lepas daripada mati? Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Jangan ia menuturkan suatu perkataan yang tidak diredai oleh Allah Ta'ala, yang mengetahui segala-galanya. Allah Maha mendengar. Innallaha sami'un alim. Innallaha sami'un alim. Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Allahumma salli ala Muhammad. La yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Dalam surah Qaf Allah peringat kita, ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Ma yalfidhu min qawlin, tidak melafazkan daripada satu perkataan, illa ladaihi, kecuali di sisinya, kata Allah, raqibun atid. Ada raqib, ada atid yang duk tulis. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, peringatan itu terkandung dalam Quran. Sebab tu kita kena kawan dengan Quran, kita kena berdamping dengan Quran, kita kena bercinta dengan Quran. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Allahumma salli Muhammad. Demikian juga seorang itu tidak harus bercakap besar. Jangan cakap besar, dan jangan bermegah-megah, jangan sombong, jangan bongkak, jangan action, jangan takabur dengan ilmu pengetahuan yang dikurniakan Allah kepadanya. Siapa bagi ilmu? Allah. Kalau pandai, siapa bagi pandai? Allah. Kalau kaya, siapa bagi kaya? Allah. Kalau ada pangkat kebesaran, siapa bagi? Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tak ada apa. Sebab tu kena jadi manusia yang bersyukur. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wirid kita wirid lepas sembahyang. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Sebab tu zikir ni, hadirin hadirat, dia nak dapat pahala tu kena hadirkan hati. Kena hadirkan hati. Selawat kepada Nabi SAW sudah ada fadilat dia, dan walaupun tidak menghayati dah dapat pahala. Tapi lebih afdal dihayati, menyuburkan rasa cinta kepada Nabi SAW. Nak nyatakan bahawa tak ada manusia yang lebih layak untuk kita cinta kecuali Nabi SAW. Kenapa kita datang surau ni? Sebab kita kasih kepada Nabi SAW. Sebab apa kita sembahyang jemaah? Sebab kita cinta kepada Nabi SAW. Sebab apa kita buat amal ibadah? Sebab kita cinta kepada Nabi SAW. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, itu selawat. Bila kita zikir, alhamdulillah, tahmid, alhamdulillah, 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 segala puji bagi Allah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, dia meletakkan rasa besar diri ke bawah. Bila kita sebut alhamdulillah, segala puji bagi Allah, memberi pesan kepada kita jangan sombong. Semuanya datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, kata Nabi SAW, tamla'ul mizan, dia memenuhkan timbangan di dalam neraca timbangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab tu bila kita alhamdulillah, hadirkan hati. Lepas sembahyang kita berzikir alhamdulillah 33 kali. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hadirkan hati, cuci hati kita, dan jangan kita sombong kepada Allah, jangan sombong kepada sesama manusia. Allah Muhammad. Tetapi wajiblah ia bersyukur kepada Allah Ta'ala dan memujinya, sambil berdoa semoga Allah Subhanahu wa ta'ala menambahkan lagi ilmu yang diberikan kepadanya.
minta doa kepada Allah dapat ilmu yang bermanfaat. Hadirin hadirat, lagu mana ilmu yang bermanfaat? Semakin mengaji semakin dekat dengan Allah, kan? Lagu mana nak cam kalau kita pergi universiti kita dapat buat BA, BSc, ilmu tu jadi manfaat. Semakin dapat bachelor semakin mai ke masjid, semakin dapat MA semakin kerap pergi rumah Allah Subhanahu wa taala. Semakin dapat PhD, masya-Allah, kitalah yang paling awal di surau. Kitalah yang nak adzan, kita berebut nak adzan. Kitalah berebut nak duduk pada saf awal. Sebab apa? Sebab bila kita semakin mengaji, dapat BA, BSc, MA, PhD, kita semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan semakin buat degree, jangan semakin dapat master, jangan semakin dapat PhD, dapat penyakit hasad dengki. Jangan hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Semakin hampir dengan Allah Subhanahu wa taala, itu maknanya ilman nafi'an. Semakin mengaji kitab, semakin kita taqarrub kepada Allah. Semakin kita mengaji, semakin kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini tanda ilmu tu bermanfaat. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Ya Allah, Tuhanku, aku minta padamu ya Allah ilman nafi'a, ilmu yang bermanfaat. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, minta doa pada Allah, minta doa. Sebab kita dalam perjalanan nak mati ni hadirin hadirat, kan? Masya Allah, kita sedang dalam perjalanan nak mati, nak bertemu dengan Allah. Minta semakin kita hidup, semakin kita bertambah ilmu, semakin kita bertambah amal, semakin kita dekat dengan Allah, semakin kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Tiap-tiap seorang juga hendaklah senantiasa mengingati ketinggian martabat Allah Taala dan kebesaran kekuasaannya. Duk rasa ni kebesaran Allah, rasa kekerdilan diri. Hadirin hadirat yang jadi payah sebab kita rasa besarnya kita. Rasalah kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Bacalah ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Baca ayat-ayat Allah yang memuji Allah, yang menyatakan keagungan Allah. Subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ard wa huwal azizul hakim. Ayat Quran banyak hadirin hadirat, baca. Televisyen tak usah tengok sangatlah. Tengok Quran bagi banyak. Ada masa ambil Quran baca, ambil Quran faham, ambil Quran tengok terjemahan dia. Sebab tak boleh kita rasa keagungan Allah kalau tidak baca ayat-ayat Allah. Lagu mana nak cinta kepada Allah kalau tidak baca surat kiriman Allah Subhanahu wa taala. Hati kita kotor apabila kita malas untuk baca ayat Allah. Rajin baca surat khabar, rajin baca WhatsApp, rajin baca Telegram. Kalau faedah tak ada masalah. Quran Masya Allah, pegang-pegang mengantuk, baca-baca lena. Allahu Akbar. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Macam tak syok aja cakap dengan Allah, cakap dengan manusia. Allahu Akbar, sambil berdiri 45 minit tak berasa cakap dengan manusia. Habis isu seluruh dunia dikupas. Allahu Akbar. Bila sembang dengan Allah, baca ayat Quran, tak dan 2 minit mengantuk, tak dan 2 minit sudah penat, tak dan buka nak tutup dah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Jadi bacalah ayat-ayat Allah. Ajak anak-anak baca, cuti-cuti sekolah, cuti-cuti baca Quran. Duduk dengar, jangan kita hantar qiraati, kita tak tengok anak kita. Duduk bagi abang long baca Quran, Kak Ngah baca Quran, Bang Cik baca Quran. Baca Quran dalam rumah, Masya Allah, sakinah akan turun, rahmah akan didatangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat
supaya merasa hebat dan gerun gementar. Bila baca ayat Allah, rasa gerun kepada Allah, rasa gementar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Idza as-samaa'u shaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat wa idzal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Allahu Akbar. Allah cerita bila langit pecah. Bila langit pecah, Allah peringat manusia jangan syok sangat duduk atas muka bumi ni. Langit akan pecah, bumi akan terbelah, lautan akan meluap, akan berlaku kiamat. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Allah peringat manusia, hei manusia, kamu bekerja keras ni menuju kepada Allah. Kamu pasti akan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kamu buat amal soleh, kamu akan jumpa Allah. Kamu buat amal taleh pun kamu akan bertemu dengan Allah. Fa amma man utiya kitabahu biyaminih, maka siapa-siapa yang diberi kitab amalnya dengan tangan kanannya, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, maka dia akan dihisab dengan hisab yang mudah. Allahu Akbar. Peringatan kepada kita hadirin hadirat, satu masa yang amat mencemaskan, Masya Allah, saat yang mencemaskan hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Kita akan berhadapan dengan saat kita akan diadili oleh Allah, akan diperiksa oleh Allah, amal kita akan diperiksa oleh Allah, harta kita akan disemak daripada mana kita dapat, bagaimana kita belanjakan. Allahu Akbar. Fa amma man utiya kitabahu biyaminih fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Allahu Akbar. Di antara doa Nabi SAW ialah Allahumma hasibni hisaban yasira. Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, ya Tuhanku, hasibni, hisablah aku ya Allah, bicarakanlah aku ya Allah, hisaban yasira, dengan hisab yang mudah. Ini doa Nabi SAW. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura. Allah cerita satu golongan yang lain yang akan diberi kitabnya daripada kiri, hadirin hadirat, wa yasla sa'ira, dia akan masuk ke dalam api neraka yang bernyala-nyala. Na'udzubillahi min dzalik, hadirin hadirat. Sebab tu saya pesan dekat diri saya, tuan-tuan, memang kita kena baca Quran. Lagu mana nak timbulkan rasa gerun kepada Allah, baca Quran, mengaji, tuan-tuan, hadirin hadirat. Duduk dalam majlis ilmu, kita diberi sakinah, ketenangan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan supaya ia takut untuk menghadap Allah dalam keadaan cuai, menjalankan tanggungjawabnya. Oleh itu hendaklah ia memperbanyakkan ibadah dan amal kebajikan. Ada masa buat amal ibadah, ada masa buat amal kebajikan, duduk di rumah. Kalau kita jadi suami yang saleh. Kalau kita duduk di rumah jadi isteri